Perlawanan keempat Johor Darul Takzim di ACL ialah pada Selasa 7 Oktober 2023. Gelang Patah akan bertemu Al San Hyundai di Gelanggang di hadapan 30,000 penyokong Iskandar Puteri. Al San Hyundai mahu kekalkan momentum kemenangan untuk mengikuti Kawasaki Frontale layakkan diri ke perlawanan kalah mati. Klub Iskandar Puteri kembali memberikan tumpuan utama mereka kepada saingan Liga Juara-Juara Asia selepas membenam Perak di Piala Malaysia. Perlawanan keempat di bumi sebelah Singapura menjadi peluang terbaik untuk mencatat kemenangan kedua mereka di ACL. Jika dilihat kepada skuad Harimau Selatan musim 2023, mereka masih dianggap sebagai pencabar kumpulan ini walaupun import utama seperti Lori dan Ahmad tidak menyerlah. Penyokong Gelang Patah berpeluang memberi sokongan padu di Stadium Sultan Ibrahim. Siaran langsung perlawanan antara Johor Darul Takzim bertemu Al San Hyundai disiarkan di saluran berbayar Astro Arena Bola 803 atau langgan di Sooka seperti perlawanan Liga Super. Bukan aksi Johor sahaja, malah perlawanan Terengganu dan Sabah di Piala AFC boleh ditonton. Penyokong Gelang Patah di luar negara boleh tonton di saluran Live Sport 808 dan Batman Sri Am. JDT kini berada di kedudukan terbaik untuk balas dendam lawan Al San Hyundai apabila dua pemain utama kelab iaitu Shahrul Saad dan pemain tengah Nadzo Insa kembali dari kecederaan. Shahrul Saad cedera semasa persahabatan Malaysia lawan Syria, manakala Nadzo Insa juga cedera semasa di skuad negara. Kunimoto mahu buktikan kebolehan beliau lawan kelab dari Liga 1 Korea Selatan. Masih wujud empat pemain Al San Hyundai perlu diberikan perhatian oleh Esteban Solari dan pemain utama JDT selepas mengalami kekalahan besar di Stadium Korea Selatan. Ancaman utama kelab Al San Hyundai ialah sepakan penjuru mereka kerana ramai pemain yang tinggi lampai. Tonggak utama di Al San Hyundai masih sama seperti 2022, iaitu sayap Georgia Valeri Kazaishvili. Penjaga gol skuad kebangsaan Korea Selatan perlu banyak diuji di bumi Johor. Sayap Sweden Gustavi Luitsson perlu dikawal rapi kerana dia mudah memperdayakan Matt Davis di Stadium Al San. Peledak utama Al San Hyundai musim ini ialah penyerang Korea Selatan Jo Min-kyu yang jaringkan 15 gol di Liga 1 Korea. Namun di AFC Champions League, peledak utama juara Korea ini ialah penyerang Hungary Martin Adam yang jaringkan hat-trick lawan BG Batum United di aksi pertama.